Baik, mulai esok, rakyat Malaysia yang bekerja di Singapura diwajibkan memohon permit kemasukan jika mahu pulang ke negara ini. Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan dan Alam Sekitar Johor, Vidyananthan berkata penguatkuasaan permohonan syarat baru itu perlu dikemukakan kepada Pejabat Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Singapura menerusi emel. Ujarnya pemohon perlu menyatakan butiran pengenalan serta tarikh berlepas dan salinan pas yang diperolehi sebelum ini. Semua dokumen berkenaan perlu dihantar selewat-lewatnya 2 hari sebelum tarikh memasuki Malaysia. Permit kemasukan itu akan diemailkan kepada pemohon sekiranya diluluskan dan ia perlu dikemukakan kepada Jabatan Imigresen Malaysia di pintu masuk darat di Johor Bahru sebelum dibenarkan melepasi sempadan. Untuk klip-klip berita yang menarik, jangan lupa subscribe YouTube Buletin TV3.